Din, jangan kali Din. Nih. Setiap banyak ah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Belengah dah. Ada juga belengah ni ah. Okey sikitlah. Oh, dia angkat lagi. Tak kena cukup bola dia. Tu yang elok. Ya kalau jadi lagu ni teruk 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 apa yang nak kena tebuk kan. Apa nama? Tak ah budak tu fleksibel dia macam mana? Kalau Mac fleksibel mesti kaki cantik rapat dengan body. Kalau dia fleksibel kurang, dia terbuka sikit tak apa. Jadi nak kena banyak kerja fleksibel depa ni ah. Dia fleksibel elok ke? Oh macam Said ya. Said kan jauh ke body dengan kaki. Minggu lepas gua lepas rasa boleh bajak. Bangkan makan ubat juga Said ni. Din, ankle Din, ankle jangan jangan tutup. Flat ankle. Din, dah bola dah takut-takut. Kaki hang tutup tak mau. Flat lagi, flat lagi. Lock lock ankle, lock ankle. Hati yang nak tu walaupun pergi mana pun body yang baik Din, ha macam tu Din. Kaki kena lock, ankle ankle lock. Baik, baik Din, baik. Jadi cikgu. Cikgu, cikgu pukul sedap cikgu rasa macam mana budi cikgu. Cikgu tahu kan. Buang, buang badan dengan pukul tu serentak. Boom. Dia tahan jangan kalit, apek jangan kalit. Iman jangan kalit, Iman. Patuh dia lebih. Lekat, lekat, lekat nama buntai mak. Teko ni? Aku pun nama buntai dia. Dia setting kiri dia ni, setting kanan kan, dia lebih kaki kiri. Jom, body dengan kaki dia jom setting. Fight, fight. Dia buka ikut tak parah tu. Aduh, naik. Baik. Take satu. Oh, buat dia jaga body dan home tak. Apek. Bola rapat, Bek. Jangan tinggal. Dia bukan gaduh nak buang body. Kaki dah. Kaki dia bagus. Dia masuk betul-betul dia tak kali. Iman. Ramai depa kalau menang ni bang. Masuk makan free. Ha? Masuk depa makan free kalau menang. Bulan je. Tak garang. Tak garang. Apa game berapa banyak baru dia pergi. Depa tak ada game. Faisal form 3 keluar league dah. Bangun, bangun, bangun balik. Bangun. Ya. Ni baru pergi apa pergi ke kompi. Tak ada game kan. Okey, lock ankle, ankle lock. Body jaga, body jaga, jangan buang body. Dia boleh nak buat gitu. Kena bincang cross dua-dua. Dua-dua cross. Tapi lah ni. Oh, baik. Ya. Tu kat dia kata tadi. Lawan kawan eh muka tak. Okeylah.
Sorang, sorang masuk, sorang masuk. Apek cepat apek. Tu bau, tu bau tipu si badan ni kita ni. Okay,